الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ke surat 42 ayat 253 Okey, boleh ajar Halimah. Encik ajar Halimah dulu. Hanif. Belum dengar suara. Ambil dulu. Allah Akbar. Minta maaf tadi Rozi. Okey. Alright, okey, yes. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam. Tak dengar. Tak unmute. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ya ke? Oh, betul-betul. Ayat 255 255 La ta'khuzuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'ithni. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi. Ada ingat kau sudah teguh. Wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard. وَلَا يَؤُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. Sampai sikit. وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. لَا عَظِيمُ عَظِيمُ. وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. La ikraha, la ikraha bid-din. Kaf mati. Kaf mati. La ikraha. La ikraha bid-din. Makcik lima, kaf tu ada hams. Ik. La ikraha bid-din. Qad tabayyana ar-rusydu minal ghayy. Ah, jangan panjang. Tak dengar. Minal ghayy. Itu saja. Qad tabayyana ar-rusydu minal ghayy. Ya. Faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil-'urwatil 'usqa. Urwatil wusqa. Waw, wusqa. Faqad istamsaka bil urwatil usqa. Bukan us. Dia bukan hamzah. Tolak dari bibir wu. Bukan sa, bukan cerita sa. Cerita waw tu, kalau kita tolak us, dia jadi hamzah sin. Hamzah sa, dia bukan hamzah sa. Wu. Faqad istamsaka bil 'urwati wusqa. Lam fisama laha. Wallahu samii'un 'aliim. Sadaqallahul 'azhim. Okay, terima kasih. Selamat.
Okay. Terima kasih Ustazah. Cik Ja. Okay, sama. Cik Lima, mute balik eh. Okay. Okay, Cik Ja. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. La ta'khudhuhu khutu kha kena jelas khu. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man zalladhi yashfa'u 'indahu illa bi'iznihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhu as-samaawaati wal-ard. Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyu. Wala. Ada huruf dalam tu, ada huruf ha, dalam tu ada huruf ha. Wala ya'uduhu hifzuhuma. Wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. La ikraha fid din. La ikraha, La ikraha fid din. In qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy faman yakfur bit-taghuti wa yu'min ta dua rakaat je jangan lebih bit-taghu faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-'urwatil wusqa faqad istamsaka bil-'urwatil faqad istamsaka bil-'urwatil wusqa lanfisama laha wallahu sami'un 'alim sadaqallahul 'azim. Terima kasih Ustazah. Okay, sama Cik Ja. Okey, seterusnya Jah Sabaria. Assalamualaikum. Sorry lambat. Waalaikumsalam datin cik. Tak apa. A'udzu billahi minasyaitonir wajim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده dua-dua عين يشفع عين dua-dua عين yashfa'u 'indahu. Ambil balik. Man zallazi. Man zallazi yashfa'u 'indahu. Tekanan 'ain tu yang pertama tak kuat. Yang kedua tu okey dah. 'U tu 'ain. 'U tu sama. Man zallazi yashfa'u 'indahu illa bi'izni. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa' wasi'a kursiyyuhu wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard
wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Zuh tebal sikit. Wa huwal aliyyul azim. Wa huwal aliyyul azim. Wal tu jangan, dia jangan laju. Wa huwal ali. Wa huwal aliyyul azim. Wa huwal aliyyul azim. Okay. La ikraha fid din. Qad tabayyana ar-rusyadu minal ghayy. Shin, jangan bunyi rusy. Qad tabayyana ar-rusyadu minal ghayy. Faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Faqad istamsaka bil urwatil wusqa lam fisama laha. Wallahu sami'un alim. Okay. Sadaqallahul azim. Terima kasih. Terima kasih. Okay, Kak Ramla. Dengar, Ustazah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man zalladhi yashfa'u indahu illa bi'ithnih. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhiquna bishay'in min ilmihi illa bima sya'a. وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَا يَؤُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ لَا إِكْرَاهَ فِي الدِّينِ قَدْ تَبَيَّنَ دَلَّ تَعْدَى كُلَّهَا tabayyana ar-rusydu minal ghayy. Tapi ra tebalkan Kak Ramla. Qad tabayyana ar-rusydu minal ghayy. Faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa lam fisama laha. Wallahu sami'un alim. Sadaqallahu al-azim. Okay. Terima kasih Kak Ramla. Okay, aja Nuriyah boleh sambung. Ustazah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض
Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhni. Ain dua-dua tu betul dah. Tapi nun bertemu dal tu dengung dan jangan dilekatkan lidah kat langit. Man dhal ladhi yashfa'u indahu. Indahu. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhni. Dahu tak cukup. Indahu illa bi'idhni. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhni. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماء وسع كرسي jangan masuk sin cepat sangat. وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَا يَؤُودُهُ حِفْظُهُمَا وَلَا يَؤُودُهُ وَلَا يَؤُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين لا إكراه في الدين قد تبين حالة جدي حالة ها حالة تدري ممكن ح ها Ha. Bukan ha. Ha, ikraha. Ha, ha simpul ha. Simpul. Jangan tekan kuat nanti jadi ha. Okey. La ikraha fid din. Tak boleh dia jadi ha tu. Liha ya, liha. Ha ya. Bila bila baca sambung dia jadi hafid din. Dia jadi ha nanti dia berubah makna tu. Ah okey. La ikraha hafidin lazah lain okey okey qad ar-rusydu min al-ghayy wa may yakfur bit-taghut wa yu'min yak jangan terlebih bunyi yak ada bunyi ke tu tak boleh tu dia angin yak. Je jangan lepas dia punya suara yak فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى فَقَدِ tengok mulut saya wuth maknanya satu senyum wuth Kalau tak, kalau kita muncul wuth, nanti dia jadi so. Bukan sa. Wuth, dia nipis. Faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa. Okay. Faqad istamsaka fisama laha. Lagi sekali terputus. Terputus eh? Januria punya line terputus. Okey. Faqad istamsaka bil urwatil qalam fi samalaha. Wallahu sami'un alim. Okey. Terima kasih. Sama sekejap eh.
Oke. Datin Ruzipah. Ah, betul Datin Ruzipah. Waalaikumsalam. Maaf Datin. Oke. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Slow. Tiba-tiba slow je. Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardh من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم عظيم جلده jangan lupa keluar وهو العلي العظيم وهو العلي العظيم okay. لا إكراه في الدين kalau boleh elakkan bunyi لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها Wuthqa. Cuba ulang balik. Faqad istamsaka bil urwatil wuth. Dia tak boleh muncung sampai sa tu dah tenuh simpah. Wuth. Dekat sa tak muncung. Sa tu mati. Yang muncung waw je. Wuthqa. Bil urwatil wuth. Ha, dia tak boleh wuth. Wuth. Dia kena tengok mulut sekejap. Tengok mulut saya sekejap. Wuth. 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 Ah, baru sa tu jadi nipis. Kalau dia muncung sampai sa mati dia jadi wuth, dia jadi tebal. Wuth. Fa qad istamsaka bil urwatil wuthqa lam fiqama laha wallahu sami'un alim. Sadaqallahul azim. Mungkin sebab tadi nak jaga wuthqa tu dia terberhenti bil urwatil. Ha, dia til tu tak boleh berhenti terkejut macam tu eh. Bil urwatil wuthqa. Okey, terima kasih. Okey. Okey, Cisom, ajar Kalsom sambung. Okey.
Dah betul dah? Dah dengar. Dah hilang pula. Hilang apa tu? Kita nampak muka Cik Sofi. I tak nampak. I tak ada pula. Tiba-tiba dia. Saya pergi dekat bawah, bahagian bawah. Dah. Alhamdulillah. Digurau. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Man zalladhi yashfa'u indahu. Yashfa'u ain. Dua-dua tu ain tu tekan. Yashfa'u tadi okey dah. Sikit lagi ain. Man zalladhi yashfa'u indahu illa bi'izni. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhiquna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal-ardh ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم صدق الله العظيم. Okay, terima kasih. Okay, Ajar Tumira. Boleh ya? Boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardh. Man zalladhi yashfa'u indahu illa bi'iznih. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ Dia tak boleh siyuhus, dia ada sabdu. وَسِعَ كُرْسِيُّهُ Wasi'a kursiyuhu samawati wal-ard. Wala ya'udhuhu hibzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azhim.
La iqraha fid din. Qad tabayyana ar-rusdu minal khayy. Rush. Qad tabayyana ar-rusdu minal ghayy. Tabayyana ar-rusdu minal khayy. Wa may yakfur bit-taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwatil wusqa lan fisama laha. Ah, dia jangan lan fisal lah, dia pergi dekat tempat nak keluar fa la. Faqad istamsaka bil urwatil wusqa lan lam fisama laha. Ya. Wallahu sami'un 'alim. Sami'un 'un'a di sama. Wallahu sami'un 'alim. Ah, bau dia sama ain tu. Okey. Terima kasih. Terima kasih. Okey, Datin Cik. Datin Cik, boleh unmute Datin Cik? Adik buat apa? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khuzuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi'iznih. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima shay'a. Ilmihi. Ilmihi mesti panjang, paling kurang. Fala yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Sampai. Ambil yang bima syaa tu sikit. Illa bima syaa. Okey. Qur'anuhu as-samawati wal-ard wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azhim. La. Okay. Belum. Ha? belum. La ikraha fid din. Jangan kuat sangat nanti jadi ha. La ikraha fid din. La ikraha fid din. Tabayyana rushdu minal ghayy. Jaga shin, jangan rush. Tabayyana rushdu minal tabayyana rush, ada sabdu dekat ro ya nar rush. Tabayyana rush minal ghayy. Wa man yakfur bit-taghut wa yu'min billah. Ti dateji ti wa yu. Wa man yak urbit taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil 'urwatil wusqa. Yeah.
فَقَدِسْ تَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُسْقَالًا فِصَامَ لَهَا وَاللَّهُ. Dia bila berhenti, jangan bunyi macam Hamzah. Dia bila berhenti, laha. Dia ada Hamzah tu. فَقَدِسْ أَلَمْ فِصَامَ لَهَا فَقَدِسْ تَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُسْقَى لَمْ فِصَامَ لَهَا وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ وَدَقِّهُ عَظِيمٌ. Terima kasih Ustazah. Okey, sama-sama. Okey, Ajah Nuria. Ajar tak dengar suara. Dia punya mute tu ada, dia tak mute. Dia bukan masalah mute, bukan masalah unmute ni, masalah macam saya ni pakai dia. Ajar Nuria pakai laptop ni. Dia ada setting-setting tu kadang, ya Allah, pening saya. Tak dengar langsung. Kak Noor punya apa tu? Speaker? Okey tak? 100% tak? Sekejap tengok anak Ajar Nuria tengok kan. Speaker pula. Speaker laptop kan tak? Cuba Kak Rosie pause dulu recording. Okey jap. Hai minasyaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا ما إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت الطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم صدق الله العظيم. Kasih aja. Allahu azim. Kenapa tadi aja setting? Setting. Tahulah tak apa duk tekan. Ni ikut tekan. Biasalah tu. Okey. Ingatkan okay, Kak Rosie. Okey. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
La ta'khuduhu sinatu wa la naum. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man zalladhi yashfa'u 'indahu illa bi'iznih. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal-ard wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azhim. La ikraha fid-din qad tabayyana ar-rushdu minal ghayy faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil-'urwatil wuthqa la infisama laha wa Allahu sami'un 'alim. Sadaqallahu al-'azim. Buka rentak Rosie. Nak cuba-cuba Kak Noh. Okey dah tu. Tak nak kacau. Tengok tengah sedap. Dia baca tak nak kacau. Tak jadi pun tak apalah Ustazah. Jadilah juga. Adalah juga. Sikit-sikit tu ada. Dia kalau belajar tu mesti ada. Tinggal kan. Better daripada selalu. Okay. Alhamdulillah. Okay. Saya baca buku surat 43 lah kan. Yeah. Okay. Sedu-sedu pula. Kena ambil semua eh. Kita ambil dulu eh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِي حَاجَّ إِبْرَاهِيمَ فِي رَبِّهِ أَنْ آتَاهُ اللَّهُ الْمُلْكَ إِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّيَ الَّذِي يُحْيِي وَيُمِيتُ قَالَ أَنَا أُحْيِي وَأُمِيتُ قَالَ إِبْرَاهِيمُ فَإِنَّ اللَّهَ يَأْتِي بِالشَّمْسِ مِنَ الْمَشْرِقِ فَأْتِ بِهَا مِنَ الْمَغْرِبِ بِهَا مِنَ الْمَغْرِبِ فَبُهِتَ الَّذِي كَفَرَ
Wallahu la yahdil qawmal zalimin. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فَلَمَّا تَبَيَّنَ لَهُ قَالَ أَعْلَمُ أَنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Okay. Alhamdulillah. Bis. Okay. Boleh, siapa nak unmute boleh unmute. Oh, terima kasih Kak Rozi. Rozi pun dah tuliskan ayat berapa hingga berapa. Senang nanti kan nak cari. Ustazah nak tanya sikit. Ya. Yeah. Yaum tu Ustazah dia ya macam mana Ustazah punya kan tadi? Yaum tu panjang. Yaum. Yaum panjang mengikut kadar lah. 2 boleh, 4 boleh, 6 boleh. Ikut pada harokat yang kita nak buat. Yaum. Ha, yang yaum. Panjangnya yaum. Yang mana? Yang panjangnya wow lah. Sebab wow itu mat. So yaum. Ha, jangan salah. Ha, sama macam kita baca. Li ila fi Quraish. Apa yang panjang? Fi Quraish. Apa yang panjang? Roh kan? Eh, salah. Ya, roh bukan mat. Ya. Roh tidak sekali-kali panjang. Ya, ya itu ya. Adalah mat. Roh bukan mat. Ha, kadang kan kita kepasan tak ada orang baca. Ya, ada budak-budak lah kebanyakan. Ya, budak-budak baca. Li'ila fi Quraish. Ataupun fi Quraish. Dia baca panjang roh. Salah. Ya, ya. Mat, mat pada lin adalah waw dengan ya yang mati. Mat itu apa maksud mat? Memanjangkan bacaan. Jadi yang panjangnya ya dengan wow. Ha. Mengikut kadar yang kita nak, yang kita pilih. Sebab dia ada 3 wajah. 2 boleh, 4 boleh, 6 boleh. Ha, tu. Kadang-kadang kalau macam kita dengar ada budak-budak sekolah lah kebanyakannya nak betulkan Quraisy tu. Kadang-kadang geram dengar. Takut terdengar lah sepintas lalu anak cucu kita betulkan. Bukan apa, takut nanti bawa sampai besar nanti. Jangan baca Quraisy. Laju je nak baca Quraisy. Ada yang baca Quraisy. Sikit je dia sentuh ya tu. Sedangkan ya tu yang kena panjang. Kan? Quraisy. Khawf. Al-maut. Gitu. Yaum. Okay. Naum tu, naum tu. Naum. Ya salah ya? Naum. Ya. Yaum. Masuk kat Ramlah tu nak tanya yang mana tu? Saya nak tanya wow tu lah. Soalan macam saya rasa macam wow tu macam hidup dia, Ustazah. Yau, hidup yau. Dia wow mati kan? Ya, yau. Ya, betul. Matahum tu.
macam memang macam itulah kena panjang sebab dia hukum mat lin dia lembut kan yau dia lin tu maksudnya daripada baris atas kepada waw mati tu tapi panjangnya mesti dekat huruf mat tersebut masuk dekat waw ya kalau waw waw lah kalau ya ya lah okey. Kalau tak sebelum ni macam mana bacanya Kak Ramlah macam tu jugalah saya rasa laju kok yau Yau boleh tapi dia tidaklah tidaklah meraihkan nama hukum tu. Nama hukum tu matlin. Lin tu lembut. Perjalanan daripada huruf yang berbaris fathah nak pergi pada huruf waw atau ya tu dia kena lembut. Yaum, yaum ataupun khauf. Itulah namanya lin. Kalau tak kita meraihkan dia punya hukum. Selalunya itulah kita baca laju je ustaz kan sayalah saya baca laju je kan jadi bila saya dengar tadi tu panjang dengan naum tu kan tu saya dia kena lembut dapat satu ilmu ustaz buat panjang ni apa dia Januria apa dia tak ada tapi tapi Ustazah kalau kita dah mula baca apa arid disukun kita mat lin ni kalau yang atas kita dah baca 4-5 kan tapi kita baca 2 tak dia lebih komplit lah kalau kita ikut daripada awal kita baca kan. Dari segi susunan tu tak tersusun lah dia begini bila Kak Sum dah tanya soalan saya jawab lah apa yang sekadar yang saya tahu mat arid lisukun bacaan dia adalah 3 wajah iaitu 2, 4 atau 6 afdalnya 6 tu mat arid lisukun mat lin ada 3 wajah juga 2, 4, 6 tapi afdalnya 2 dia terbalik tapi boleh je tak jadi bawa 6 boleh je mana boleh baca campur-campur panjang tu kejap kita baca 2 kejap kita baca 4 kita baca 6 tu dia tak proper susun ke macam mana proper lah tak tersusun lah tu disukun kalau boleh yang afdalnya saya kata 6 kalau 6 kan betul tapi kalau tengok ayat tu ada ayat panjang ada ayat pendek kita bantai ayat pendek kita baca 6 mentang-mentang lah pendek kita baca 6 ayat panjang kontot je kita baca 2 tak tersusun lah. Itu tak tersusun lah. Tapi bolehlah kan salahkan. Asyik betul. Boleh. Dia tidak menyalahi. Dia tidaklah menyalahi. Tak adalah jatuh berdosa ataupun salah jali. Tidak. Sebab dia ada wajah. Cuma kalau kita ada wajah tu kita nak menyusun yang macam mana. Kepada kita. Wajah dah tua. wajah tua tak apa Kak Zom. Itu sensitif. Kalau wajah bacaan tak apa. Dia kena mantap. Makin tua kan, makin mantap bacaan sebab kita sentiasa memperbaiki bacaan. Okay. Kak Jah nak tekan tu ke suara? Cik Jah kalau nak cakap apa-apa boleh unmute. Ini waktu kita berbincang, nak tanya apa-apa tanyalah. Mana saya mampu jawab, saya jawab. Saya tak tahu, benda ni luas. Ilmu tajwid ni sangat luas. Jadi kalau ada apa-apa nak tanya, boleh tanya. Okay. Siapa yang tengok saya punya live pagi tadi? Oh, pagi tadi Kak Uzi tak tengok sebab ada ada ayat pada tak apa. Surah Al-Ahzab tu Az-Zununa tu. Dia kalau berhenti 2 wajah, dia tak ada dia tak ada 2 wajah berhenti Zununa saja, tak ada Az-Zunun. Tak ada satu je. Nak kena tengok ayat 10. Ayat berapa tadi Ustaz? Ayat berapa? Surah cuba tengok surah Al-Ahzab ayat 10. Saya takut terlupa. Ada orang baca Az-Zunun tapi dia satu wajah je tu Az-Zununa. Kalau ada Quran yang 30 juzuk boleh buka terus. Surah Al-Ahzab. Ayat berapa? 3 4 berapa? 3 berapa? Surah Al-Ahzab ayat 10. 3 Al-Azab itu siap. Tengok balik Ustazah punya recording. Nanti boleh tengok kalau nak tengok. Betul. Ayat 10. Nabil. Muka surat 419. 419. Sementara teringat. Al-Zununa.
Fatazunnuna billahi dhununa. Dia berhenti baca dua harakat. Ujung dia dua macam harakat. Asli ya, Ustazah? Mak asli dah tu. Memang dia jadi mak asli. Bukan macam-macam lagi. Tapi Ustazah kalau katalah kita sambungkan dia jadi satu kan, Nun tu. Jadi satu, betul. Dia macam Ana. Kalau kita baca, jumpa kalimah Ana yang ada tanda bulat telur tu. Bulat tu. Takkan itu. Lagu sedap. Ramlah ajak kita berjoget petang. Okay. Kalau Ana tu, kalau Ana tu kita baca berhenti dia jadi dua. Kalau dia sambung jadi Ana minal muslimin. Contoh kan. Ana tu pendek. Inilah macam ni lah. Azumuna. Okay. Boleh? Baik. Kita pindah balik ke surat 42 yang kita baca tadi. Nah, okay, kita dua hakat ke satu hakat Ustazah? Satu. Dua. Kalau berhenti dua. Kalau berhenti dua. Kalau sambung satu. Terus satu harakat. Okay. Betul. Boleh? Tanda terus. Okey, kita patah balik muka surat 42. Kita nak bincang berkenaan dengan sifat. Hari tu kita dah buat itibak dengan infitah kan? Kita tak kita sentuh banyak itibak lah tapi infitah. Banyak itibak. Ya. Infitah tak sentuh sangat eh? Okay. Kita tak sentuh. Saya cuma cakap ada berapa tu je. Surat berapa ni? 33 hari ni Kak Noor. Bukan 70 tapi kita buat 91 pink, kan? Pink yang pink. Buku pink tu ada dia punya tu. Oh, buku pink dulu. Kan Ustazah? Kalau buku coklat. Senang, 91 buka, kan? Coklat lagi senang. Coklat. Coklat lagi senang. Gini. Buku kita yang pertama tu adalah buku warna pink. Buku coklat tu sebagai panduan jugalah. Buku coklat tu letak sebelah dia. Buku pink dulu kat depan. Hari tu kita pakai buku coklat? Tak, kita pakai dua-dua. Dua-dua pakai. Sekejap Yang ni buku surat berapa? Sebab buku pink tu dia. Ya, 33. Sebab buku ketiga. Pink tu dia ada penerangan. Tiga-tiga? Ya, buku pink. Datin Cik. Okay. Sama. Yang buku brown warna, brown warna apa? Buku brown? 91. Okay. 6. Buka semua, buka. Jangan tak buka. 27. Itbak kan? Yo. Impitah. Dah lepas dah, impitah lah. Impitah 26. Impitah 26. Buku coklat. Okey, terima kasih. Ya, dia ada penerangan tu. Dia ada penerangan ni. Boleh juga. Ni boleh juga. Buku coklat ni dia banyak ulang. Dia ada tulis kat tapi situ. Tapi kan sebenarnya buku coklat ni kita tak habis explore lagi tau. Ya, banyak betul. Ni nak explore semua. Okay. Yang 91 hari tu, dia fokus pada huruf isti'lak. Dengan itibak. Dia buat tol tu kan. Okay, yang hari ni kita nak masuk pada infitah. Infitah. Kak Sum, infitah tu maksudnya Kak Sum jadi tu Kak Rozi. Boleh. Di klinik. Oh, Kak Rozi naik klinik? Kejap. Okay. Bawa Cik Abel. Okay lah, boleh. Ada check up? Okay. Nanti Kak Rozi tengok recording Ya. Nak bagi saya pun boleh. Tak apalah bagi. Okey, dah bagi Kak Sum tak apa. Boleh. Okey, terima kasih. Okey, tak apa Kak Rozi. Selamat. Selamat. Yes, tak apa, it's okay, faham. Waalaikumsalam warahmatullahi. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Okey, kita nak fokus hari ni pada huruf infitah iaitu lawan kepada itibak. Senang aja. Ustazah ni semuanya senang. Dan kita buku mana? Buku coklat, buku pink. Pink. Dua-dua. Buku dua-dua. Dah pening dah. Tengah Quran, kanan buku coklat, kiri buku pink. Dua-dua. Gitu lah belajar kan. Betul melenong. Surat berapa pink? Pink. Buku Quran. 33. 33. Betul. 33.
Oh, 33. Ha, tengok 33 tu atas tu. Itulah huruf infitah. Tengok buku pink dulu eh. Infitah maksudnya apa? Terbuka ruang udara antara lidah dan langit-langit. Maknanya tengah-tengah mulut kita tu terbuka luas sebab lidah kita tidak terangkat. Menyebabkan sebutan huruf tu jadi nipis. Abatatajaha khota. Kho bukan infitah. Infitah. Kho masih lagi infitah. Tapi dia sebab apa dia tinggi? Sebab dia istilah. Okay. Jadi, nak hafal ke? Tak payah hafal. Ada 25, susah nak hafal. Tolak je 4. Tolak je 4 beradik tu. Apa 4 beradik tu? Senang kau susah? Senang. Kononnya senang mengantuk. Senang tengok buku. Kho apa? Kho nak pergi? Ingat dulu. Kho apa? Dia senang saya, itulah. Saya suka sebut 4 beradik sebab dia 4 susunan tu memang dia tak ada jauh-jauh. Dia senang nak ingat. Boleh dah tercik? Mudah. Dalam infitah eh? Infitah 25. Lawan infitah tu, itibak tu 4. Jadi kalau kita nak mengingat dan nak mengenal huruf infitah, maksud saya tadi, maka kita tolaklah sokdok tozo tu. Gitu. Baik. Jadi, kesemua huruf yang 25 ni bila kita baca, dia tidak memenuhi ruang antara lidah dengan langit. Itu kena hati-hati. Okay, kita tengok pada ayat yang kita baca hari ni. Boleh? Boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat yang kita baca ni sebenarnya ayat yang biasa. Kalau orang yang biasa amal sebelum tidur baca ayat kursi. Tapi dia nak tersyasyul juga kan? Okay. Start daripada ayat 255 eh. Allahu la. Cuba tengok ada tak huruf alif? Allahu. Alif itu infitah. Jangan baca Allahu la ilaha. Tu jaga. Saya nak sebut, nak perincikan. Sebab kadang kita sebut Allah tu nak cepat. Sebab lam tu lam al-jalalah yang dibaca dengan taghliz. Tebal. Itu yang menyebabkan jadi O. ada pula yang tanya saya. Habis Ustazah orang yang angkat tabir Allahu Akbar salah. Dari segi sebutan lah. Dari segi Allah. Tapi dia bukan ayat Quran. Ya, betul. Tapi kadang bila benda tu bukan daripada ayat Quran tapi kita dah terbiasa, dalam Quran kita akan baca macam tu. Betul tak? Jadi betul kan? Allahu Akbar. Dalam doa iftitah, Allahu Akbar kabira. Jangan inilah dia nanti. Bila kita jumpa kalimah jadi Allah. Tu hati-hati eh. Sebab Hamzah wasal itu dibaca dengan kan? Di permulaan tu Allah. Maka dibaca dengan alif lah. Allah. Maka dibaca dengan infitah. Membuka ruang. Allah tak boleh buka lah. Sebab dia ada sifat khas dia iaitu taghliz. Okay. Kemudian. La ilaha illa huwal hayyul qayyum. Semua infitah. Semua infitah. Jadi senyum banyak. Senyumlah banyak-banyak. Satu je masam sikit. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Okay, sambil saya sebut, cuba perhatikan mulut tu. Pergerakan mulut tu bukan gerak atas dan bawah, tapi kiri dan kanan. Dia jadi muncung hanya disebabkan oleh baris dhammah je. Saya ulang. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ada semua kat sini. Jangan Allahu la ilaha illa huwal nampak dia dah tak gelak tincit. Dia dah tak jadi infitah. Infitah adalah bukaan kiri dan kanan ni. Jangan lebar sangat. Lebar sangat pun tak boleh. Kalau lebar sangat macam mana? Allahu la ilaha illa. Tu buka lebar, bawah pun diikut sekalipun tak boleh juga. Dia jadi tak manis bunyi dia. Okay. Dia tak ikut pada sifat. Okay. Seterusnya, tengok pada ayat
لا تأخذه سنة ولا نوم. Okay, pada لا تأخذه سنة ولا نوم pun tak ada huruf itbaq. Semua infitah. Ha, ruang dia tidak sempit. Maknanya bila kita sebut tu dia ringan. Kalau dia jadi berat tu kita cuba tengok kat mana yang tak kena. Sebutan tu berat. Ha, kalau dia berbaris domah tu sebab dia berbaris domah lah. Tak ada masalah lah bila kita muncung eh. Okay. Lepas tu kita tengok lagi. Lahu ma fis lahu ma fis samawati samawati wa ma fil ard. Masuk dha tu baru dia penuh kita punya ruang langit dengan lidah tadi sebab dha itu huruf itbaq. Okey. Dia tak boleh sekadar fil ard. Itu ra saja. Fil arum. Fil arum. Fil arum. Penuh kita punya lidah. Penuh lidah kat mana? Dekat lelaki. Melekat. Dia tertutup, dia terhimpit. Fil arum. Fil arum. Dok tu bunyi ke sana? Dok tu dia bunyi ke sana? Fil arum. Mestilah bunyi sebab ada dot. Dia, dia mati. Tak boleh mati. Mati tak. Cara mati lah. Sifat dia ada. Sifat kan tetap sifat. Ada. Dot bila mati. Apa-apa huruf selain dot pun. Oh, bila ada. Dah ada dekat hujung dia mati bunyi tak? Contohlah nun. Kafirun. Ada tak bunyi nun? Ada. Kafirun. Ada. Nun mati. Dot tu. Dot tu mati. Tetap ada bunyi dia. Yang tak boleh bunyi kol-kolah. Sebab kol-kolah tak ada sifat dalam dot. Contoh fil ard. Ah tu ya tak boleh. Ah tu tak boleh dilantun balik. Ah fil ard. Ah, dia bukan sekadar roi. Kalau siapa baca selama ni kalau bunyi fil ard tapi dot tak ada salah tu. Salah besar, salah jali sebab kita meninggalkan satu huruf. Dan kita membuang masuk bumi. Al ardi itu maksudnya bumi. Bumi. Ah jangan. Fil ard. Di tak, di tak boleh lah. Di itu dia dah ada baris. Dia hidup. Mati. Dia bunyi dot dalam bentuk mati. Fil arm. Gitu. Fil arm. Dia mesti kena bunyi dot. Tak mungkin dia takkan bunyi. Kalau memang tak bunyi dot, dia kata fahaman dia dot itu bila dah mati tak bunyi. Salah tu. Jangan. Berdosa. Kita dah tahu dah dot kena bunyi tapi kita tak bunyi. Berdosa hukum. Jangan main-main. Okay, boleh boleh Karam lah. Boleh boleh Saza. Saya terlepas pandang ya bunyi dot mati ni Saza. Baik baik. Tapi selama ni macam mana Karam lah baca bunyi je dot. Cuma dia tak kol-kolah aja. Mungkin, bunyi. mungkin masuk Karam lah dot tu kalau tak ada kol-kolah macam tak ada dot. Macam tak ada dot lah. Memang. Itulah dot. Tapi itu dot mati. Kalau punya ardi dot juga tapi dot tu hidup dengan baris bawah. That's why saya tanya tu, saya dengar tadi Ustaz cakap di tu, saya nak tanya. Di tu kalau kita hidupkan dia. Dot tu kalau dia berbaris dan duduk di tengah-tengah, kita kena hidupkan. Dan kalau kita baca sambung. Ni kalau kita baca berhenti, kita tak baca kafiruna. Sama juga dot ni. Okay. Okay, dan dekat situ pun tanda dia qaf lam ya. Qaf lam ya maksudnya waqaf aula kan? Berhenti betul. Digalakkan berhenti. Okay, baik. Okay, seterusnya ayat yang seterusnya pun semua infitah. Jadi dia ringan. Man zalladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idznihi. Semua ringan. Cuma yang rasa mungkin berat sebab ain tu. Yashfa'u'in. Dua-dua ain tapi bunyi dia tu pun tak boleh dibezakan. Beza dia dari segi baris saja. A'u dengan ai. Tapi dari segi bunyi tak ada beza. Dari segi makhraj bunyi pula. Dari segi makhraj betul dah. A'u. Dari segi makhraj betul lah kita menekan ain. Tapi dari segi bunyi ada bezalah. Bunyi dia beza mengikut baris lah. Satu u, satu i. Jangan baca yashfa'u in. Dengar baik-baik saya sebut.
Yashfa'u in. Satu ain. U. Satu lagi hamzah. Itu salah. Dia tak boleh hamzah. Dua-dua ditekan pada tengah halkum. Yashfa'u in. Dua kali tekan yang sama. Kalau kita rasa menekan satu u, satu i, kena betulkan eh. Okey, seterusnya ya'lamu ma, tengok eh, tengok mulut, pergerakan mulut. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa ma khal. Khal tu sekejap lah mulut tu dia jadi bulat sikit sebab dia isti'la. Tapi tak ada pun huruf itibar. Tidak ada huruf yang mengangkat sampai menutup langit eh. Okey, lepas ni ada satu iaitu ta. Wa la yuhiqu. Jadi kalau siapa sebut tu sahaja ta bunyi dia. Dia tak naik tengah lidah. Dia tak mengangkat dan menghimpit tu jadi salah. Penuh eh, penuh. Wa la yuhiqu. Yuhiquna bi syai'in min ilmihi illa illa bima syaa. Kita cuba level, kalau setiap huruf-huruf infitah ni level ayat tu kita bagi sama. Illa bima syaa. Na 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 na, jangan ada na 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 no. Na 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 no na sikit. Dia tak seimbang. Dia kena seimbang semua. Kecuali empat tu. Lepas tu kita jumpa lagi satu. Mod lagi. Wasi'a kursiyuhu samawa. Jaga eh. Samawa ni pun kadang-kadang ada yang baca. Samawa. Ma tu dah cantik dah. Wah pula jadi berperang bunyi dia. Samawa. Sama level. Cuba sebut. Mawa. Mawa. Barulah sebutan tu ringan sebenarnya. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardh. Penuhkan. Cuma jangan terlepas dia punya lidah tu, jangan turun. Bila turun dot tadi dia melantun, dia terlepas pula sangka. Salah lah. Dia tidak qalqalah. Jangan baca wal ardu eh. Wal ardu. Tutup, tutup terus wal ardu. Mulut tutup tak boleh ke sana? Wal ardu. Mulut tak tutup, lidah tu menutup ke langit. Lidah tu menutup, lidah tu dia duduk di mana sana? Kanan kiri, di atas, di ujung. Lidah kita, okey dengar sekejap. Ketika kita menyebut huruf dot, lidah kita ni pangkal dah naik dah. Tepi kiri atau kanan mengikut pada masing-masing. Dia naik kat mana kiri atau kanan ni? Naik dekat gigi geraham atas. Lepas tu dah naik kiri atau kanan ke, sampai ke geraham atas, dia ada sifat istitalah pula sampai ke tempat keluar lam. Naik ke atas. Tengah-tengah ni dia mengikut sekali. Jadi dia terus naik begini. Naik, terus naik begini. Dia penuh. Penuh. Yang menyebabkan dia ada itibar. Dia naik sini. Itu dot. Sifat dot ni banyak yang berat. Dia ada isti'la, dia ada itibar, dia ada apa tawas, bukan tawasud, dia ada istitalah, berpanjangan melekat tu. Itu yang menyebabkan bila dia berpanjangan dia tak jadi qalqalah. Orang baca dia tidak berpanjangan tu yang jadi adha, dia turun balik, dia kena panjang. Abang dia melekat. Ini kita letak, kita baca macam ni lah. Kita baca gini eh. Adha, dia buka balik. Adha, memanglah dia melantun. Okay. Bot ni memang banyak orang yang tak berapa mahir menyebut sebenarnya. Sebab dia agak kira huruf yang agak sukar lah. Huruf yang susah. Belajar pun tak jadi. Tak pandai juga sebut sana. Kalau tak belajar lagi lah. Boleh. Tapi saya tak. Kalau ada juga setengah yang kata lah. Musim-musim PKP. Kelas online tak mendatangkan hasil. Mana boleh. Tak boleh cakap macam tu. Melemahkan semangat setengah orang. Lagi tak belajar. Lagi tak dapat.
Sekurang-kurangnya, saya kata sekurang-kurangnya ada usaha. Memang ada, ada setengah yang memang tak nak online langsung. Maknanya sepanjang dia dalam PKP ni, dia tak belajar mengaji, dia ngaji sendiri kat rumah. Parah tu. Lagi parah. Dia lagi lagi belajar, lagi banyak salah. Lagi banyak salah. Tak belajar lagi tak banyak. Lagi banyak. Kalau tak belajar, kalau tak belajar, kesalahan kita tu sampai bila-bila macam tu. Sekarang ni proses belajar ni sebenarnya kita proses memperbaiki. Walaupun banyak salah, kita tahu salah kat mana. Kalau tak belajar, kita tak tahu salah. Sebab tu kita rasa macam semua betul. Ustazah, tadi Ustazah cakap tu istiqolah ke istitolah? Istitolah. Istitolah. Istitolah tu sifat tunggal bagi bagi dot. Satu je, huruf lain tak ada istitolah. Dot sahaja. Oh, sifat tunggal. Tak apa, kalau kata nak bagi semangat sikit. Orang Arab kan, kalau dia nampak orang Melayu belajar mengaji sungguh-sungguh tajwid, suka dia. Sebab apa? Sebab orang Arab ni dia kata apa? Dia bahasa yang bahasa dia. Kadang-kadang ada yang tak kerti baca. Iya. Apa orang kalau Arab yang memang pandai. Orang Arab tak mengaji, mengaji. Ha. Boleh, boleh baca Quran. Tapi dia tidak menguasai tajwid semua. Tak semua orang Arab lah. Oh, yeah. Iya. Alah. Tahun 70-an, tahun 60-an dengar musabakah tu macam mana dia orang ngaji? Macam-macam bunyi ada. Ya, bagus-bagus. Iran yang start bagus dulu. Sebab tu kita, kita ni kan bila nampak macam kita kata orang Arab tu semua Islam. Islam, Arab itu bukan Islam. Arab itu adalah bangsa. Tapi tak semua Islam. Macam kita lah Melayu, kita ni pandai ngaji. Bukan semua orang Melayu pandai ngaji. Maksudnya pandai menguasai. Kalau dia belajar, macam tu juga orang Arab. Kalau dia belajar, dia pandai, dia menguasai. Sebab tu orang Arab ni dia ada bahasa, ada slang dia sendiri. Qalbun pun disebut albun. Dia panggil suami dia ya qalbi kan. Wahai kekasih hatiku, dia panggil ya albi. Dia tak pandai sebut qaf. Ada orang Arab yang macam tu. Ya albi, ya albi. Ya habibi, ya albi. Sebenarnya kekasihku di dalam hatiku tapi qalbi patutnya. Banyaklah, adalah pengalaman-pengalaman saya pergi pergi Mesir tu kan, orang Arab tu sebut Mustafa, patutnya fa tu istifal disebut ya Mustafa. Pun ada sebab dia tidak mendalami. Kita nampak orang Arab tu mahir sebab dia bercakap bahasa Arab. Kita ni cakap bahasa Melayu, itu beza dia. Cuba kalau Kak Ramlah duduk dekat Mesir 3 tahun, mau mengabuk ya habibi ya Maulana balik sini. Kan dah. Gitulah kaedahnya, gitulah. So jangan jangan kita rasa macam Allah. Berpeluang pun tak nak tidur sana sana. Tak apalah. Tak berpeluang kat kita, mudah-mudahan anak cucu kita, eh. Apa tu? Apa? Sebab kalau sekejap je. Apa sebab apa nama, salah satu kita dituntut untuk belajar Al-Quran dengan bahasa Arab ni sebab bahasa dekat syurga pun bahasa Arab. Al-Quran diturunkan pun dalam bahasa Arab. Rasulullah terima daripada Jibril pun dalam bahasa Arab. Rugilah kita. Tak belajar kan? Bukan senang nak senang. Okay. Ya, yeah, Ustazah. Yeah, kalau pandai terus, sombong kita ni nanti. Betul saya cakap? Riak, riak. Tak nak belajar dah. Ya Allah, na'udzubillah. Okay, kita sambung sikit lagi. Kita ambil pada kalimah-kalimah yang tadi. Wala ya'uduhu hifzuhuma. Jangan tersilap eh. Kat situ semuanya nipis. Ya'uduhu tu, cuba tengok bibir saya. Jangan jadi kembung. Kalau kembung jadi dot. Wala ya'uduhu. Tu pun tu hujung lidah aje. Pangkal tak naik. Pangkal lidah dengan tengah lidah tak naik. Nanti jadi ya'uduhu. Jadi dot pula. Wala ya'uduhu. Tak baca buku, tak tengok kita boh. Kali kita tengok, wala ya'uduhu. Mentang-mentang lah dah apa. Kena ingat-ingat. Kadang ayat-ayat yang kita baca tu dah hafal, kita tak perasan ni dal bukan dot. Hifzuhuma tu kita dah tahu dah kan, itu is isti'la' dan itibak, kita dah belajar minggu lepas. Seterusnya wahwal aliyul, jangan wahwal ali, jangan wahwal al. Wahwal aliyul azim. Azim sahaja yang tebal. Yang lain tidak tebal. Inilah
Yeah. Ini lebih pada lahjah lah kan Ustazah kan? Ali. Sifat huruf itu memang kita. Ya, sifat huruf itu sebenarnya dia nak menguasai lahjah dan sebutan Arab. Kalau kita tak mendalami sifat huruf ni, kita tak dapat nak membaca macam mana orang Arab baca. Memang saya akuilah sebutan ni susah. Sebab orang Melayu baca bahasa Arab, bayangkan. Cuba tengok orang Arab baca bahasa Melayu apa jadi. Saya pergi kedai, semua dia tak reti sebut bahasa kita. Macam tu juga kita. Okay. La, la, jangan la, ikrah, hafidin, tebal je kan. La, la, ikrah, hafidin. Qad tabayyan, qaf tu tebal eh. Qad tabayyan ar-rushdu minal ghay. Itu semua nipis eh. Ghay sahajalah sebab istilah. Itu pun tidak ada itibak dalam tu. Semua nipis. Okay, cuba tengok ayat terakhir. Faman yakfur bitto. Sambung dia dengan cepat dan tebal. Bit, kenapa kena cepat? Sebab to itu ada tanda sabdu atau syadidah. Jadi bacaannya bit to. Jangan muncung eh. Macam mana nak tebal kalau tak muncung? Tebal sebab angkat pangkal lidah dan tengah lidah tadi terhimpit. Bit to. Bit to. Okay. Itu. Wa yu'min billahi. Jangan billah. Wa yu'min, buka sini. Wa yu'min billahi, billahi faqadistamsaka. Ini semuanya yang infitah eh. Faqadistamsaka bil'ur. Ur, tebal. Urwatil wuthqa. Ini saya nak sebut tadi ni. Yang ramai baca wus tu, dia punya sa tu dia muncung tak habis. Muncung tu dekat ain je. Eh sorry, dekat waw aje. Bil'urwatil wuth. Oh. Cuba tolak macam bibi saya buat. Itu infitah. Takut nanti dia jadi kha. Bil urwatil wus. Dia tak boleh kha. Kita. Lan fisa malaha. Sebut malaha. Nak membiasakan sebutan tu ringan. Jangan sebab kita nampak so tadi, kita baca fiso malaha. Kedalam bunyinya kan? Nah, dia tidak kedalam. Malah. Saya ulang. Cuba. Lam fiso malaha. So malaha. Nampak eh? Malaha tu dia tarik ke belakang. So tadi diangkat. So malaha. Wallah. Okay, pada kalimah wallah. Wow itu wah eh. Jangan wah. Bukan wallah. Nak habis cepat ni. Wallah. Wah. Salah. Bukan wah eh. Wah. Wah. Cuba sebut wallahu. Wallahu. Untuk untuk melatih supaya dia tidak silap, cuba baca tu secara perlahan. Wallah. Tarik dulu ke belakang ni. Tarik dulu. Wallah. Boleh eh? Kena biasakan tarik kiri kanan ni sikit. Ni biasakan jangan bergerak banyak. Okay, boleh? Sami'un alim. Jangan sami'un alim. Jangan o eh. Dia tidak. Tidak tentu. Wallahu a'lam. Satu lagi nak tanya. Allahul azim. Boleh Kak Ramlah? Ustazah, ni bismillahirrahmanirrahim. Ma tu dia nak menipiskan ma tu, nak melahjahkan ma tu macam mana? Ma. Bismillahirrahmanirrahim. Ma. Dia condonglah Ustazah ya, kalau mim alif ni ma. Dia ma juga, dia tak jadi ma. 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 Bukan ma. Dia tak condong, dia... Dia tak condong, dia sama rata. Bismillahirrahmanirrahim. Ma. Tabata. Ma. Ta. Ma. Dia sama. Lepas ni kena baca bismillah ikut tu lah. Boleh.
Nak membiasakan kan? Sebutan tu menjadilah. Sebenarnya kan, kalau perasan lah orang Melayu kita, siapa yang memang dia fasih, macam Tuan Sheikh, siapa nama Imam Besar Masjid Negara dulu, Sheikh Ismail. Imam Sheikh Ismail lah dia sekarang, Tan Sri Sheikh Ismail. Dia kalau baca, tengok tak tengok muka, ingat kau Arab baca. Memang dia sangat menguasai. Jadi dia sebutan ni, makhraj ni ataupun sifat yang banyak berubahnya Melayu kita ni pada isti'la, istifal dengan itbaq infitah ni. Bila baca tadi Allahu la ilaha illa, memang tidak Arabi lah. Memang dia tinggi semua bacaan dia. Yang tinggi tak banyak, isti'la 7. Lepas tu itbaq 4. Yang lain semuanya rendah. Tapi sebab kita kadang tak ingat, satu. Kalau kata ada yang tak ingat tu, ada juga kata dia ingat sebab huruf tu sikit. Tapi sebab dia dah jadi kebiasaan. Kebiasaan. Bukan tak pandai tau Kak Ramla. Dia bukan tak pandai. Kebiasaan. Dia terbiasa. Dia punya slang cakap. Sebab tu kalau kita nak cakap ni, cubalah cakap macam mana bacaan istifal bahasa Arab. Kalau nah, nak, baca nak baca bismillah ma tu pun tak jadi-jadi. Ikut Piramli. Piramli. Contohlah kalau Ana mau baliklah. Ana mau baliklah. Dia jadi sebutan tu terjadi ringan. Contohlah kalau ada murid saya baca kan, saya selalu tegur kalau baca tu tinggi ke ataupun dengung tak cukup dengung ke, saya kata salah. Kalau kita orang Melayu kita tak sebut salah. Kita sebut salah. Salah. Mana taknya tinggi semua bacaan. Kadang sebab tu saya kata walaupun kalimah salah tu dia bukannya ayat Quran, tapi kita dah bercakap hari-hari macam tu kan, pronunciation dia tu basuh. Basuh, orang basuh, membasuh dia, membasuh dia basuh. Assalamualaikum, aku salam kan, dia jadi macam kasar, keras bunyi dia. Macam orang Arab baca lembut, walaupun orang kata orang Arab ni perangai dia kasar, tapi sebutan tu tak lembut, makhraj dia tu tak lembut. Orang Melayu ni perangai dia lembut, lemah lembut orang Melayu ni kalau nak banding dengan orang Arab, tapi sebutan dia kasar lagi. Itu yang kita nak belajar. Jangan putus asa Kak Ramlah. Allah sayang kita, sebab tu Allah tak bagi kita banyak-banyak sekali fahaman tu. Sikit-sikit dia bagi. Nak praktik sebab tu susah sama, senang ya nak praktik. Kita dah tahu dah, dah boleh dah. Tapi praktik nak menjadi macam tu, tu bismillah pun tak lepas saya rasa. Betul, masing-masing memang macam tu lah. Dugaan dia banyak belajar ni. Syaitan ni rajim tu, gangguan tu banyak. Kan? Okay? Okay, terima kasih Ustazah. Sama. Sadaqallahul azim wa ballagh rasulun nabiyul karim wa hadha tanzilum min rabbil alamin rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasul faktubna ma'ash shahidin walhamdulillahi rabbil alamin subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik bismillahirrahmanirrahim والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Kalamlah. Ya, salam. Ya, saya nak stop recording. Kak, Kak So boleh tak stop recording dulu? Ya.